tidur lagi. Apa tidur lagi? Bye bye. Oh, iya. Saya minta penjelasan. Diwar-warkan tadi kalau Chin Peng yang sudah jadi abu tadi benarkan bawa balik. Bagaimana pula dengan penganas Sulu yang bukan rakyat Malaysia maupun dilahirkan di Malaysia, ditanam di Lahad Datu Sabah? Mengapa tak konsisten dengan yang ini? Minta penjelasan. Tan Sri Yang Dipertua, dengan izin. Tambi, ninge soldering lah, ulu terino ninge enak soldering. Dengan isi Tan Sri. Apa yang Tan Sri. Saya katakan beliau, Tan Sri, saya bagi tahu dekat beliau, kalau nak bercakap, mesti ada fakta dulu. Itu yang saya sampaikan, Tan Sri. Tan Sri, dengan izin. Tan Sri, Anna. Yang dipertua. Anna. Ada nak jawab ni, Tan Sri. Anna lagi. Anna dengan hormat tu. Ni tambik Anna tak nak dengar. Anne pun kena ada asas. Anne ni pun tak ada asas. Dia kena konsisten. Boleh dengan izin Tan Sri? Dengan izin Tan Sri. Bolehkah Tan Sri? Dia mengantuk Tan Sri dengan kawan lain. Sebab hujah benda ni 3 hari lagi mengantuk Tan Sri sebenarnya. Tambi, nak solren ni ki. Cimpeng pun dia, bengkau lah harta ponaga. Lah datulah, ingat Malaysia lah harta ponaga. Maksud saya Tan Sri, Cimpeng mati di Bangkok di Thailand. Yang ini mati dalam dia negara dia kita di Lahad Datu Tan Sri. Apa beda yang beliau tanya soalan Tan Sri? Duduklah cukuplah. Ana. Saya nak jawab. Ana. Ni ana nak jawab Tan Sri boleh eh? Minta floor ni, minta floor. Alam berhormat. Saya tak boleh buat ruling alam berhormat kerana saya tak faham apa yang dia kasi. Tan Sri. Kita berada di pelaman Mumbai kan ni? Itu yang mula tu. Tan Sri, boleh ya? Dengan izin. Ana. Ni ngepoi dengan you, abulah tu tiga. Ada yang mari nabu anu pelalak. Tan Sri. Tan Sri, saya terjemahkan. Adakah kita ni di Lok Sabah saya terjemahkan. Ke Lokdal ke atau di Parlimen Malaysia? Tapi bagus juga kadang-kadang kita dapat Tan maklumat. Sri. Ya. Tan Sri, yang berhormat paling mula. Saya teruskan saja. Cantik, saya cantik. Tadi dalam bahasa Tamil menerangkan kalau yang YB Baling boleh bawa abu dari tempat lain ke Malaysia, apa salahnya pulangkan balik abu penganas Sulu ke negara mereka? Itu yang saya terangkan tadi dalam bahasa Tamil. Tan Sri Yang Dipertua, saya pun maaflah cakap bahasa saudara kapal tadi, minta maaflah. Sebenarnya inilah dia modal insan kebalgaian yang harus kita pertengahkan. Lawyer-lawyer kita pun cerdik-cerdik, boleh cakap China, boleh cakap India, boleh cakap Jepun. Bagus, ini satu benda yang baik. Modal insan yang Amat Berhormat Tun Abdullah Badawi bawa dulu, alhamdulillah. Tapi saya nak jawab balik soalan kapal tadi. Dalam Melayu saya cukuplah, tak payah lagi dah. Kita ni kan, dia orang kata ni New Delhi Parlimen pula Tan Sri, tak payah. Jadi,